Terima kasih Yang Perdana Menteri atas jawapan sebentar tadi uh, dalam tempoh 10 tahun kebelakang kita dapati ASEAN sering dianggap sebagai masa depan kerana kestabilannya dan sekarang terbukti apabila beberapa rantau-rantau sedang berdepan dengan kemuncak masalah geopolitik dan juga isu-isu yang berbangkit soalan saya kepada Perdana Menteri uh, apakah moral kompas yang digunakan oleh ASEAN di masa depan untuk memastikan kestabilan ASEAN itu dapat dipelihara di saat kita menangani masalah-masalah geopolitik seperti hubungan China dan Amerika Syarikat dan tidak ketinggalan isu-isu yang berlarutan di dalam ASEAN. Sebagai contoh, kes yang melibatkan Rohingya yang turut memberi kesan kepada negara-negara jiran dan termasuk Malaysia. Yang pertama. Yang kedua, adakah ASEAN bersedia untuk membuka kelonggaran di di ataupun memikirkan untuk bergerak sebagaimana uh, Eropah satu ketika dahulu apabila AREPA Eropah telah melaksanakan sebagai contoh European Parliament ataupun melonggarkan uh, sempadan dan juga persoalan immigration demi untuk menggalakkan lagi potensi yang sememangnya sangat besar di negara ASEAN sebagaimana jawapan yang Ahmad berhormat pada menteri sebentar tadi. Terima kasih Yangamat. Silakan menteri. Terima kasih uh, Gobak Pertamanya soal kerangka geopolitik, ASEAN capai kesepakatan soal muafakat konsensus lima perkara dalam semua hubungan dengan eh, ke arah penyelesaian Myanmar dan eh, kita bagi laluan walaupun kita tidak iktiraf rejim sekarang laluan untuk ada perbincangan cara tidak formal dengan Myanmar dengan maksud menarik Myanmar dengan syarat-syarat yang ditetapkan termasuk uh, cara inklusif bincang-bincang dengan rejim junta uh, pembangkang dan juga uh, uh, negeri-negeri sekutu di dalam uh, rantau di, di Myanmar dengan suku-suku kaum yang pelbagai itu jadi ada konsensus pendirian tidak berganjak keduanya soal laut Cina Selatan Laut Cina Selatan dia terikat saya katakan tadi dengan prinsip asal dulu pengasas ASEAN menyebut neutrality tapi kita sebut sekarang centrality supaya hubungan kita dengan semua negara tidak terjejas tumpuan ASEAN adalah pertumbuhan ekonomi economic fundamentals menjadi suatu ke ke ukuran atau kriteria utama dan kita tidak mahu ASEAN menjadi gelanggang percaturan atau pertembungan kuasa-kuasa besar. Dulunya Amerika dan uh, Soviet Union, sekarang ini uh, Amerika dengan negara China. Sebab itu hubungan kita dengan negara China terus kita tingkatkan dan sekarang apabila kita mendekati uh, BRICS dan beberapa negara ASEAN sudah uh, mengambil keputusan yang sama. Tetapi dalam hal Laut China Selatan, saya sebut tadi kita terikat dengan persetujuan supaya kawasan ini mesti kawasan berlaluan bebas segala pertikaian mesti melalui rundingan sama ada bilateral atau multilateral dalam konteks ASEAN dan prinsipnya adalah prinsip UNCLOS 1982. Soal um, saya katakan tadi yang penting bagi kita ialah fokus kepada pertumbuhan ekonomi. Apakah ada jaringan seperti mana berlaku di EU, uh, saya tidak fikir ia akan berlaku segera tetapi peningkatan dari segi grid tenaga itu sudah dipersetujui maknanya dua perkara asas yang akan menyebabkan hubungan kaitan di antara jaringan di antara negara-negara Asia itu lebih kukuh ialah melalui digital link dan juga dari segi apa yang disebut sebagai grid tenaga daripada Kemboja Laos melalui Malaysia ke negara, negara lain yang lain itu seperti mana saya sebut Trust itu adalah perdagangan dan pelaburan enhancing trade and investment inklusif dan mampan dan promoting integration and connectivity ekonomis yang sebab itu saya katakan semua perbincangan kita tertumpu kepada mengangkat kekuatan ekonomi ASEAN secara bebas untuk menjalin hubungan ekonomi dan perdagangan dengan semua negeri dan dantau. Ya, Kota Baru.